Okey, selamat datang ke Kampung Mata Pinang Kuala Kedah. Mana yang duk Jojo tu kalau nak main makan ke apa kau main ke Kuala Kedah semua ada barang fresh ni mari. Dah. Kan contoh Belangor. Ha, betul. Kau jangan macam tu. Oh, Yuman? Ha. Kat sini man, ada cakap kat sini ada gulai ke temenum Kuala Kedah punya. TikTok punya mari. Ya. Lagi macam cek dalam video. Tiga. Selamat datang ke Kampung Mata Pinang. Selamat datang ke Kampung Mata Pinang. Inilah boyo-boyo Mata Pinang. Oh, poin. Okey, kali lagi. Sikit-sikit ah. Banyak orang tu. Cuba yang sikit, cuba yang sikit juga. Oh, ho. Oh. Ha, flip. Flip tu ai. Flip, flip, flip. Tolong lagi, tolong lagi kuat. Bismillah. Tuju lah, tuju mesa, tuju mesa. Tinggi, tengok. Wah. Bye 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 bye. Kalau ni ni ni. Okey. Nak nak. Okey okey. Jadi okey, satu, dua, tiga. Salah punya anak aku tu. 60 kali tu. Om lawak ni kan. Clean. Dasar tu. Berapa je dah bergerak tu. Buat terjun ramai-ramai. Ah, tu tempat kita shoot kembali mari saya tu. Okay. Try tengok. Kalau boleh lah. Oh, dia boleh eh. Kaki kuat. Ha. 2300 eh mana ni? Tak tahu. Rakam. Tak rakam. Oi, habis tu je oh, tak leh ni dua orang. Tak leh ni dua orang, seorang saja. Terjun, terjun, terjun. Terjun, terjun. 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 Okay, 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 terjun. Okay. Okay. Satu, dua, tiga. Action. Okay. Okay. Ha, ha, ha. Bom. Elok, elok, elok. Elok. Boleh mana? Tak boleh mana kampung aku lagi. Tengok aku. Oh tu. Tu buat tu boleh lah tu. Nak naik pun. Dapat, dapat, dapat. Mana? Weh, dia tengok ni kalau. Mana? Dia sebelah ni, jap nak. Hang.
Tak boleh beli tu.